Horse carriage are very useful in early time as a vehicle for royalty, gentry, and traders. Horse carriages are very useful in a rural area where there's no paved road and no need to refill the petrol. Horse carriages are widely used in Singapore and Malaysia, especially in a place where economy is booming, as they need horse carriage to transport goods. It is highly popular and recommended in places like Penang, Malacca, and Kuala Lumpur once upon a time. Horses are also used at a race event. Horse carriage are very important back in the 80s because it used to be a transport that transferred the passengers and the goods. Nowadays, the horse carriage are faded away. And because of that, Patricia, horse stable and riding center are here to fix it. Without wasting any time, let's go into the interview session. What is the biggest challenge of handling horse carriage? Sebenarnya cabaran sebenarnya tak ada apa cabaran lah. Pertamanya kalau dipertikan kuda tu, kuda yang boleh, yang terlatih, yang telah dilatih untuk menjalankan tugas-tugas mereka kita lah. Kuda, ada yang kita beli yang dia dah memang baik kita kuda dan ada yang kita beli dia belum terlatih. Jadi kita latih dia dulu lah. How do you train the horse? First sekali kita kena ajar basic lah, basic belayan dengan dia dulu. Kita kena kenal dengan perangai dia dulu, serasi kan antara kita dengan dia tu. Kita kena ada keserasian yang mana kita ada connection lah dengan dia. Bila kita bercakap tu, kita arahkan dia tu, dia faham. Istilah dia berkawan lah. Kita perlu berkawan dulu dengan dia. Selepas tu baru kita bimbing dia, ajar dia. Mula-mula daripada yang basic, mungkin kita tak terus ajar dia terus tarik kereta kuda. Mula-mula kita pasang dia panggil harness, peralatan untuk kuda tarik kereta kuda tu. Kalau kuda tu boleh jalan sendiri, kita just cuma apa handle dia punya rein tu je lah. Rein tu peranan dia untuk kita kontrol dia lah, kiri kanan, nak suruh break ke, nak berhenti ataupun nak jalan, nak tu rein tu peranan. Kita tutup mata dia tau. Dia tak mahu ada gangguan-gangguan di sekeliling dia yang dia akan terpengaruh. Dan dia hanya berpandu pada kita punya arahan yang kita punya suara di belakang. What kind of horse did you use and why? Jenis kuda yang selalu kita gunakan dan yang paling mudah kita ajar adalah kuda betina. Kuda betina ni dia cool. What kind of activities that you do for horse carriage? Kita ada tempahan-tempahan untuk majlis perkahwinan, majlis jadi, majlis persaraan. Saya ada 3 tempat untuk tarik pelancong di dataran Naik Kerung, tempat Zoo tu satu, hujung kapal. Dan satu lagi ni, kami akan bergerak ke Lumut Perak pada 23 bulan ni. Do you have any time limit to rent the horse carriage and what is the price of horse car ride for wedding ceremony? Kita akan limitkan 2 jam untuk masa ini. Harga dia RM500 ke RM1,200. Tapi kalau melibatkan kos transport, harga tu lebih tambah lah.